berbagai perkara lagi, tetapi dalam masa yang sama boleh juga terlibat untuk memimpin satu organisasi yang sangat besar, yang saya rasa memerlukan komitmen yang tinggi, iaitu Ansara. Kan, saya sendiri pun bila ditawarkan untuk memimpin Ansara tu saya rasa tidak mampu. Tapi Dr. Syazani mengambil cabaran ini. Mungkin doktor boleh terangkan sedikit latar belakang dan matlamat kepimpinan dan kaitannya. Bagaimanakah doktor boleh merasakan inilah tanggungjawab ataupun inilah ciri-ciri pemimpin yang harus ada kepada pemimpin di MRSM. Silakan doktor. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada cikgu, sahabat-sahabat semua dan juga adik-adik, semua pemimpin-pemimpin adik-adik yang ada di luar sana kan. Walaupun hari ini kita berjumpa secara maya, walaupun hari ini kita berjumpa secara bersua muka, tetapi secara maya sebegini, semua adik-adik masih lagi komitmen, semua adik-adik masih lagi datang. Ini masih lagi bersama kita walaupun pada bulan Ramadan. Dan dalam itu saya mengucapkan salam Ramadan Mubarak. Jadi sebelum kita mulai, kalau boleh saya boleh adik di sana. Kalau boleh kita turn on camera, kami boleh menyaksikan adik-adik sendiri. Kami boleh menyaksikan bagaimana reaksi adik-adik di luar sana. Bagaimana reaksi adik-adik, sama ada adik-adik betul-betul memahami. Sebab kadang facial expressions means everything for us. Mungkin apa yang kami katakan, adik-adik seumpama macam kurang memahami, maka kami dapat menjelaskan. Ya? Jadi saya amat mengalukan agar semua adik-adik buka turn on kamera dan sama. Mana tahu satu masa nanti, mana tahu ada nanti hujung cikgu mengajak untuk selfie sama-sama kan. Okey. Jadi maaf ya. Okey. Okey. Jadi saya sambung. Adik-adik hari ini saya nampak memang sangat komitmen. Sangat committed hari ini kan. Walaupun sekarang ni masa-masa yang orang cakap masa yang terlampau bagus, masa yang terbaik untuk memikirkan apa juadah untuk kita berbuka puasa kan, memakan nasi lemak kah, memakan nasi kuning kah kan, ataupun sama ada sekarang ni masa yang memikirkan masa-masa haus kan, mikir mau makan apa, mau minum apa kan, minum air ABC kah, atau dari tawau ni kan, mau minum air cincau kah, ataupun air sirap kah, ataupun air bunga kan. Jadi kata demikian, saya amat berminat bila mendengar perkataan kepompong yang disebut oleh Cikgu Asran sebentar tadi. Saya ingat tentang satu cerita, tentang cerita seorang lelaki yang dan juga satu kepompong rama-rama kan. Jadi kita tahu pertukaran proses sesuatu ulat menjadi kerama-rama, kita panggil nama proses itu adalah proses metamorfosis. Okey. Ya, dia bermula dengan telur-telur bertukar menjadi larva ataupun ulat dan seterusnya dia akan bertukar menjadi kepompong tu pupa atau dan seterusnya last sekali dia akan menjadi rama-rama. Okey. Jadi cerita tentang seorang lelaki ni dia berjalan-jalan di sekitar taman di rumahnya, di sekitar kawasan lapangan rumahnya, dan dia melihat ada satu kepompong rama-rama yang berada betul-betul di dahan bunga kertas yang berada di rumahnya. Dan dia melihat di dalam kepompong itu kan, dalam kepompong itu ada satu rama-rama yang sedang cuba untuk keluar daripada lubang kecil yang berada di kepompong itu. Dan dia memang keinginan, gergitan orang cakap untuk ingin membantu tu memang sangat-sangat gergitan untuk membantu rama-rama itu untuk keluar. Tetapi apa yang dia fikirkan buat kali pertama, dia cakap, oh tak apalah. Okay, aku bagi dia peluang setengah jam. Okay, lepas ni nanti aku masuk sekejap. Nanti lepas tu aku datang balik. Okay. Selepas setengah jam, dia keluar daripada rumah, dia tengok balik kepompong itu, dan apa yang masih ada, dan rama-rama itu masih berada di dalam kepompong. Cuba untuk keluar daripada kepompong itu. Dan dia sangat-sangat gergitan untuk membantu. Tapi apa yang dia lihat, masa tu dia melihat lagi. Dia cakap, tak apa. Maybe aku boleh bagi dia satu peluang yang terakhir. Aku masuk dalam rumah dulu, berehat selama setengah jam, dan kemudiannya aku datang balik. Okey, dan akhirnya selepas setengah jam pemuda ini pun datang balik dan dia masih melihat rama-rama itu masih berada di dalam kepompongnya dan still struggle untuk keluar. Dan apa dia buat? Dia ambil sebilah gunting dan dia gunting kepompong itu dan akhirnya rama-rama itu keluar. Tetapi tatkala rama-rama itu keluar, rama-rama itu terus jatuh ke tanah. Tidak membukakan sayapnya. Kan? Dia merasakan dia sedang membantu.
tetapi hakikatnya dia bukanlah membantu. Kan? Bila rama-rama itu belum boleh keluar adalah disebabkan semasa dalam keluar itu adalah proses di mana di antara sayap dengan badan rama-rama ada bahan kimia yang perlu dihapuskan, dan proses itu, penghapusan itu adalah semasa dia keluar dia keluar secara slowly daripada kepopong itu. Dan bila rama-rama itu keluar secara paksaan, rama-rama itu sayapnya tidak akan terbuka dan dia tidak akan mampu terbang, dia hanya akan berjalan, tidak hidup seperti yang bagaimana dia sepatutnya. Hanya disebabkan orang yang gelojoh ingin mendapatkan hasil yang terlalu cepat. Okay. Begitulah saya nampak di sini bagaimana usaha, saya boleh cakap usaha Cikgu Haziq yang sangat saya inspire, bagaimana dia terlalu baik, terlalu usaha untuk semua adik-adik SKP, semua adik-adik kepimpinan pelajar mendapat kepimpinan dengan cara yang betul, mendapat kepimpinan diuli, orang cakap dibina dengan satu cara yang betul, dengan sedikit demi sedikit. Kita tidak boleh melompat satu langkah yang terlampau jauh. Dan saya perkenalkan diri, nama saya Syazani bin Jupri. Okey, sekarang ni merupakan seorang doktor di Hospital Tawau. Okey, insya-Allah bahagian psikiatri, dan berumur 28 tahun, dan sebelum ini merupakan seorang semasa tahun 2010, which is about 11 years back, ya. Saya merupakan seorang naib presiden BWP, okay? Merangkap sebagai presiden lembaga disiplin pelajar masa itu, okay? Pada tahun 2009 sampai tahun 2010, okay? Dan selepas itu saya sambung belajar di INTEC, International Educational College. Saya merupakan seorang exco sukan, okay? Sukan dan permainan di college lah. Selepas itu saya juga merupakan selepas belajar di overseas, di Ireland, balik ke Malaysia masa itu, saya merupakan seorang timbalan presiden Belia Harmoni Pulau Pinang, which more on Islamic punya program. Okay, and then finally semasa belajar itu saya akan menubuhkan kelab, ya, menubuhkan kelab pada umur 21 tahun lah, menubuhkan kelab Infiru, which ada di sini, kelab kebajikan Infiru Sabah. Okey, sekarang sebagai seorang presiden lah, sebagai orang pengerusi kelab kebajikan Infiru Sabah, dan masa itu dan masih lagi memangku sebagai presiden alumni bersama-sama Cikgu Asran. Kami masih ada usaha-usaha langkah baru, ya, ke arah membangunkan alumni, dan kemudian dan sekarang ini bekerja sambil menguruskan hal kami yang sebeginilah. Okey, dan apa yang saya sebenarnya saya ingin kongsikan, hampir semua sudah Cikgu Asran sebut. Saya pun tahulah lumayan sudah. Okey, dan bagi saya ciri-ciri pemimpin, makna pemimpin, Cikgu Asran sudah sebut semuanya, tidak perlu saya ulang lagi. Okey, dan adik-adik semua sudah mendengarkannya dengan begitu lengkap. Okey, dan bagi saya ciri-ciri kepimpinan yang paling betul, kepimpinan yang seharusnya ada, bagi saya ada 3 benda sajalah. Okey, yang pertama, kita perlu benda, ya. First is we need to educate, second is we need to inspire, and third is we need to add on to someone's value. Okey, first untuk educate. Apapun organisasi yang kita ikut, sebagai contoh, bila kita memimpin Badan Wakil Pelajar di MRSM Tawau, educate in terms of that. Bagaimana kita perlu sentiasa fikir bagaimana kita ingin menyampaikan sesuatu ilmu kepada kita punya siapa yang kita pimpin. Siapa yang kita pimpin? Yang kita pimpin adalah mereka-mereka yang mengundi kamu, kan, sebagai Badan Wakil Pelajar, iaitu semua para pelajar. Okey. Jadi semua program yang kita laksanakan, semua program yang kita ingin buat perlulah ke arah mengeducate, perlulah ke arah memberi sesuatu untuk memberi mereka pengajaran. Okey, sama ada benda itu mereka suka kah, mereka itu tidak suka kah, tetapi yang paling penting kita merasakan dengan perbincangan dengan para guru, ya, kita merasakan benda itu satu benda yang bermanfaat, itu satu benda yang wajib kita lakukan. Sebab itu setiap kali kita buat program, kita perlu fikirkan. Okay, kita perlu fikirkan, adakah kita ini ingin mengeducate, ingin memberikan pendidikan kepada mereka yang berada di bawah kita. Sekiranya anda LDP, anda ingin melaksanakan suatu program, sebenarnya apa benda yang anda ingin educatekan?
Anda ingin educatekan, adik-adik ingin educatekan bagaimana cara-cara melaksanakan disiplin yang betul, bagaimana cara-cara mematuhi masa yang betul. Sekiranya Anda PRS, bagaimana cara-cara yang kita ingin educate, macam mana kita ingin macam mana kita ingin menghandle ataupun bagaimana kita ingin mengawal sahabat-sahabat lain mungkin yang berada dalam kemurungan, mungkin yang berada dalam stres. Itulah cara-caranya. Okey, jadi setiap kepimpinan masing-masing mempunyai keupayaan masing-masing. Dan keupayaan ini jika kita satukan, so itu kita panggil dia SKT. Bila SKT ini semua benda bila ini SKP ini semua kita kepimpinan pelajar ni bila semuanya ini bersatu, dia akan menjadi satu organisasi yang sangat lengkap yang akan membawa pelajar ke arah kepimpinan yang sebetulnya. Okey, dia sebenarnya bukan lebih dari satu organisasi yang paling tinggi, bukan dari satu organisasi yang di bawah yang sedikit, tapi bila semuanya bersatu, kita akan nampak begitu harmoninya ekosistem yang kita ingin bawa kepada MRSM itu sendiri. Okey. Jadi yang kedua yang saya cakap adalah to inspire. Okey, untuk to be inspired, kita adalah sebagai seorang pemimpin. Tidak kisah adik-adik semua tingkatan 1, tingkatan 2, tingkatan 3, tingkatan 4 ataupun bahkan tingkatan 5. Okey, kamu adalah inspire. Kalau tingkatan 5 dia mungkin akan memberi inspirasi kepada tingkatan 4, tingkatan 3, tingkatan 2 dan juga tingkatan 1. Okey, mungkin kalau kamu tingkatan 3 kamu akan berinspire kepada tingkatan 2 dan tingkatan 1 bahkan tingkatan 3. Kerana pemimpin ini adalah mereka yang sentiasa memberikan contoh dan sentiasa memberikan contoh yang terbaik. Adakah kita pemimpin-pemimpin ini orang yang tidak boleh melakukan kesalahan? Maka tidak ada manusia yang tidak melakukan kesalahan. Tetapi bila kita melakukan kesalahan, kita adalah orang yang paling cepat untuk bounce back ke arah mohon kemaafan, ke arah membuat suatu kebaikan tentang diri kita. Dan benda itu pun orang boleh jadikan sebagai contoh. Sebab apa? Sebab melalui itu apa yang mereka akan lihat, oh, dia ni buat kesalahan. Tapi bila dia buat kesalahan, dia akan cepat sangat memperbaiki dirinya. Dan itu juga aku boleh lakukan. Okay? Jadi kata ini sangatlah mudah. Jadi yang ketiga yang saya ingin kongsikan adalah tentang add-on. Ini bukannya add-on yang kamu makan KFC, kamu add-on fries apa semua ni. Okey, benda ni adalah satu benda yang saya ingin cakap di sini adalah kita memberi nilai tambah kepada manusia yang berada di bawah kita. Okey, sebagai contoh bila kamu bila kamu NDP, apa nilai tambah yang kamu ingin tambah kepada para pelajar di bawah sana adalah kamu ingin mereka ini satu masa nanti mereka ini dapat patuh kepada masa, dapat memberikan disiplin kepada masa adalah disebabkan oleh kamu telah mengajar mereka. Dan nilai yang itu mereka akan bawa sampai bila-bila. Sebabkan nilai yang kamu ingin bawa. Tapi sebelum itu, apa yang kita ingin, yang pertama sekali kamu ingin tahu adalah kamu mesti tahu apa misi dan visi organisasi yang kamu ikut. Ya, bila kita tahu dengan jelas apa misi dan organisasi yang kita ikut, kita akan tahu ke mana arah pelajar yang kita ikut. Okey. Jadi saya kongsikan satu cerita lah. Satu cerita tentang Saidina Umar. Saidina Umar ni masa tu dia berada di dalam berada di dalam satu gua. Okey, dengan dua orang lagi sahabat. Saidina Umar bertanya kepada sahabatnya, Muaz, okey, dengan Abu Ubaidah. Dia mengatakan, dia cakap, mintalah satu permintaan. Dia cakap, seorang sahabat berkata, aku ingin bilik ini dipenuhi dengan emas. Okey, agar aku dapat membelanjakannya di jalan Allah. Okey, sahabat kedua pula mengatakan aku ingin bilik ini dipenuhi dengan berlian agar aku dapat membelanjakannya di jalan Allah dan berperang untuk menentang musuh-musuh Islam. Jadi Sayyidina Umar berkata, wahai sahabatku, mintalah lagi permintaan. Dan sahabat-sahabat berkata, kami tidak tahu apalagi permintaan yang kami ingin lakukan. Dan Sayyidina Umar berkata, wahai sahabatku, aku meminta agar bilik-bilik ini, agar gua ini dipenuhi dengan orang-orang seperti Muaz bin Jabal, Abu Ubaidah Al-Jarrah. Dia maksud kerana apabila gua ini dipenuhi dengan orang-orang sebegini, nescaya dunia ini akan jadi satu dunia yang lagi hebat, yang lagi kuat. Okay? Jadi begitu juga kita tidak meminta agar kita semua duit. Ini semua adik-adik yang ada 100 orang di sini adalah seorang pemimpin. Setiap kamu ada ciri-ciri masing-masing. Setiap kamu ada kelebihan dan keunikan masing-masing. Dan setiap daripada kamu ini akan menjadi seorang pemimpin yang luar biasa.
yang kita tidak dapat fikirkan pun nanti, hatta kamu sendiri pun tidak dapat fikirkan bagaimana kamu berada di tahap yang kamu nanti 10 tahun akan datang. Okay? Jadi so itu dengan adanya sistem yang dilakukan, sistem yang kita buat di MRSM semua, kita mesti kita harus ikut, kerana itu akan membina kita menjadi seorang insan yang lebih baik, okay? Untuk kehidupan kita di masa akan datang. Okay? Jadi sekian dulu untuk saya. Okay, dan seterusnya saya akan bagi balik kepada Cikgu Haziq. Okey, terima kasih Dr. Syazani. Saya rasa saya tidak tahu apa perasaan adik-adik semua, tapi bila saya mendengar hujahan yang diberikan oleh Dr. Syazani meremang bulu roma kita, saya rasakan bahawa memimpin itu bukan sekadar pada jawatan, tetapi apa yang walaupun tidak ada jawatan, pemimpin itu adalah satu sifat yang mana kita harus terjemahkan dalam bentuk action, okay? Bukan kerana aku sekarang pemimpin kerana aku memegang jawatan LDP, PRS, BWP dan sebagainya, tetapi bagaimana kita menterjemahkan nilai-nilai kepimpinan itu dalam bentuk action yang realistik, yang boleh dinikmati oleh ramai orang. Jadi di sini seterusnya panelis kita yang ketiga, kita ada wakil Sri Kandi kita, Cikgu Nur Amirah. Ramai adik-adik kita yang tidak sabar-sabar menunggu kan. Ada juga wakil Sri Kandi kita, bagaimana onat dan cabarannya menjadi seorang pemimpin dikala dikelilingi oleh orang-orang pelajar-pelajar lelaki dan juga orang-orang yang begini kan, yang keras begini kan. Cikgu Nurul Amirah, bagaimana cikgu melihat kepimpinan? Boleh cikgu ceritakan sedikit latar belakang peranan cikgu sebagai PRS dulu, dan bagaimana matlamat kepimpinan, ciri-ciri pemimpin yang seharusnya ada pada adik-adik kita untuk dikongsikan pada petang ini. Silakan cikgu. Okey, Assalamualaikum. Selamat petang kepada khasnya buat Cikgu Haziq ya. Terima kasihlah sebab sudi jemput saya untuk berkongsi pengalaman ataupun buah fikiran kepada adik-adik MRSM saya ni di depan ni. Terlebih dahulu kamu dengarkah suara saya secara jelas? Kalau tak jelas, bagi tahu saja. Okey. Saya tengah buat siaran langsung di Kuna. Saya mengajar di Kuna. Saya seorang guru di Kuna. 5 tahun sudah mengajar, lebih kurang 5 tahun. Dan asal Tawau, apa lagi? Umur saya 28 tahun, satu batch sama Dr. Syazani. Dan juga kalau mau dilihat dari segi profession, dari mana asalnya sifat, bukan sifat lah, dari mana bermulai berkecimpung, memang dari MRSM lah. Saya dulu masa ketika di MRSM, saya seorang PRS, bukan perosak rakan sebaya ya, bimbing rakan sebaya. Relax lah, kan kamu stres-stres. Okay, saya nampak semua ni macam tegang-tegang saja, kamu santai, dan ini adalah wacana santai. Jadi lepas ni apa yang saya dedahkan adalah daripada pengalaman pribadi dan juga apa yang saya lihat selama saya dari sampai sekarang lah, sehingga sekarang. And then selepas MRSM, okay, ini saya mau dedahkan lah dengan junior-junior. Lepas MRSM, especially yang di depan saya ni lah, apabila kamu sudah masuk universiti nanti, jangan rasa malu untuk mulakan diri, untuk ceburi lagi, untuk sambung lagi mana-mana bidang penjawatan. Contohnya kalau saya, selepas saya MRSM, saya masuk IPG, Institut Pendidikan, selama 5 tahun setengah. IPG Tawau juga, tak ke mana-mana pun. Okay. Tapi gitulah kan. Time tu saya jadi sebagai JPN, Jawatan Perwakilan Pelajar, sebagai Biro Hal Ehwal Wanita selama satu tahun 2013 sehingga 2014. And then the next year saya sambung lagi, dapat pula jawatan sebagai Biro Kebudayaan. Jadi benda tu berkesinambungan, bersambung. Entahlah macam kita apply dan dipilih. Jadi itu sebagai secara peribadi saya ketika itu, waktu tu jadi guru pelatih lah kan. Niat saya adalah untuk belajar cara mau memimpin tu. Sebab saya fikir bila aku jadi cikgu nanti mesti ada banyak lagi mau atur benda kan cikgu. Bila jadi cikgu lagi
non-stop, dia sentiasa dari setahun ke tahun dan dari semasa ke semasa. Itu memang biasa sudah. Dan sekarang ni saya mengajar, selain mengajar, saya juga sebagai guru Microsoft Educator Expert. Itu kalau guru-guru di Malaysia ni biasa dengar juga. Dia ada, saya pernah wakil Malaysia tahun 2019 pergi ke Paris untuk berkongsi dan bersama-sama dengan guru-guru di seluruh negara, which was really eye opener lah for me. Nanti saya akan dalam masa yang sama ni saya akan cerita sedikit apa kepimpinan yang saya nampak daripada guru-guru yang di luar sana, luar negara. Okay, jadi saya straight to the point. Okay, kalau sudah bersedia, saya nak cakap pasal matlamat kepimpinan. Dari segi pandangan peribadi saya, kita ni kan manusia kan. Apabila manusia ni, Allah telah ciptakan kita dari segi pelbagai bakat, kecenderungan, personality, sifat ataupun cara berfikir yang berbeza. Ditambah pula Allah ciptakan kelompok manusia. Dalam kelompok manusia ni ada budak MRSM, ada budak SK sekolah biasa. Jadi maksudnya tu ini dari segi kamu punya skop lah. Ada budak SMK Tawau, ada budak SMK St. Patrick. Jadi itu adalah kelompok. Okey, ada budak Kampung Pasir Putih, ada budak Taman Ria 3. Okey, jadi itu kelompok. Jadi kalau kita menilai, kalau kita melihat dua aspek ni dari segi individu dan juga kelompok, Allah ciptakan adalah khalifah. Dan setiap kita adalah khalifah. Dan khalifah itu ada kecenderungannya. Macam kamu ada yang minat sains, ada minat music, ada minat arts, ada yang suka benda-benda teknologi. Jadi Allah ciptakan, okay, saya membuka dulu kamu punya persepsi ni. Allah ciptakan kamu ni ada kecenderungan masing-masing. Jadi kecenderungan itulah wujudnya satu individu. Okay, jadi satu individu yang berbeza. Jadi belum lagi kita masuk ni. Jadi saya mau kasih faham dulu kamu. Okay, jadi apabila ada manusia-manusia seperti ini yang sedar dalam dia punya nilai diri, yang sedar karakter dirinya sendiri, wujudlah community yang lihat orang tersebut. Dan itulah kita nampak follower macam begini kan. Kalau kamu nampak Insta famous, macam Abang Syazani, dia banyak followernya, orang idam-idamkan dia, semua orang mau jadi macam dia. So dia ada karakter dia tersendiri. So jadi inilah dia punya aspek definisi secara apa yang realiti berlaku. Jadi murid-murid pula, macam murid saya pula kan. Okay, adik-adik lah kan. Adik-adik ni saya mau dedahkan secara realiti. Okay, bila kamu di luar sana apa yang berlaku? Kamu sekarang di MRSM tak ini masih 20% lagi yang berlaku dalam hidup kamu. Jadi di luar sana saya mau bagi gambaran sebenar terhadap apa yang berlaku realiti nanti. Okey, jadi apabila matlamat kepimpinan kita sebut pasal matlamat kepimpinan, dia wujud apabila kita mau capai satu penyelesaian ataupun untuk melestarikan sesuatu benda ataupun mengharmoniskan dalam satu kelompok tu. Wujudlah kepimpinan. Jadi matlamat ni kita kena lain orang, lain matlamatnya. Contoh politik. Setiap politik ada lain-lain matlamatnya. Jadi kamu, cuba tanya satu diri kamu masing-masing. What is your purpose? What is your ambition? What is your target or your product by the end? Bila kamu jadi PRS, kamu jadi orang macam mana? Okay? Alright, next. Ciri-ciri. Saya direct to the ciri-ciri lah. Okay, wujudlah ciri-ciri macam mana? Who are you? What you gonna be? Kamu mau jadi orang macam mana? Okay, jadi tadi Abang Asran telah bagi tahu dia punya ciri-ciri kepimpinan. Okay, jadi first itu adalah sedar aware
macam mana kita menilai diri kita. Before you look at the output, okay, before you say something or you want to jaga sesuatu, Okey. Cikgu Amira? gitu. Okey. Ya, hilang tadi kan? Okey. Hilang sekejap. Mungkin lain kali. Okey, sudah. Okey, sudah. Saya guna hotspot buat cikgu. Okey, sila. Wifi ku kesini. Okey, sudah ni. Ya. Okey, sudah. Okey. Masa tadi sampai mana? Sampai nilai diri kah? Okay. Last kali How are you going to self leader yourself? Macam mana kamu mau, kalau kamu buat silap, macam mana mau rebound pula, macam mana mau bounce balik. Kalau kamu gagal dalam subjek, contoh kan, gagal dalam subjek, think macam mana daripada mau fikir aku ni sudahlah bodoh kalah lagi macam begitu kan. Tapi fikir macam mana mau tingkatkan. Dari situ kamu belajar, dari dalam diri kamu belajar. Okey, macam mana mau urus diri kamu sendiri dulu. Okey, jadi yang di depan ni saya mau kamu semua boleh urus diri sendiri dulu sebelum kamu urus orang lain. Okey, tapi tidak bermakna apa yang kamu buat, contoh kamu jadi pemimpin dengan kamu punya rakan-rakan, tapi tak semestinya perfect kan, tidak semestinya perfect, tapi boleh ditambah baik. Okey, jadi next, ciri-ciri yang ada dalam ciri kepimpinan adalah mewujudkan suasana kolaboratif. Ini skema lah, tapi kolaboratif tu bukan bermakna dia ada banyak orang. Bukan bermakna dia ada banyak orang, faham tak? Maksudnya setiap orang ambil peranan. Okey, setiap kamu ada dalam jawatan tu, semuanya collaborate. Faham tak? Macam mana saya macam collaborate? Kalau dalam contoh saya mengajarkan, saya mau pastikan murid saya berfunction lah macam gitu. Saya mau pastikan ini kerjanya topik ini buat topik itu. Jadi semua ada ambil peranan. Jadi semua akan hasilkan produk. Semua akan bagi saya results. Semua akan bagi saya nampak dia punya presentation, contoh begitu. Jadi daripada tidak bermakna orang yang buat banyak kerja tu tidak bermakna, macam mana saya cakap ya? Itu tidak bermaksud kepimpinan yang bagus kalau dari segi pihak. Contoh di ketuanya saya yang buat kerja, yang lain hanya menunggu arahan. No. You have to do something. You have to serve something. Okay? Alright? Okay kah kamu orang? Okay. And then, yang seterusnya, jadi orang yang sentiasa update lah. Change maker. Faham ke istilah change maker? All of you know kah apa tu maksudnya change maker? Change maker ni kan maksudnya dia ada dalam diri tu, dia mau terima idea baru and then dia shift dia punya skema yang dia ada, berubah ke arah yang lebih bagus. Jadi when you are out there, nanti bila kamu keluar nanti, apa-apalah situasi yang akan berlaku dan kamu, kemungkinan kamu keluar pergi universiti, mungkin ikut kamu punya pilihan sendiri, tapi ada yang akan pergi di luar daripada landasan dorang. Jadi di situlah kamu punya kepimpinan tu adalah kamu ni hanya mengharapkan ditindas sahaja, macam ikut daripada macam mana kalau contohlah sesuatu yang berlaku dalam hidup kamu, apa yang kamu mau kamu tak dapat. Contoh kamu jadi kerja, kamu tak dapat apa yang kamu seperti yang kamu inginkan. That's the thing. Kamu kena latih diri kamu untuk cepat untuk bertindak. Cepat untuk bertindak, untuk do something instead of mengharapkan daripada luaran macam gitu. Okay, jadi saya rasa itu sajalah share saya. Saya mau cakap pasal external sama internal, tapi dah didedahkan pun daripada dua panel.
Jadi kalau ada apa-apa lepas ni soalan, boleh tanyalah. Okey, baik. Okey, baik. Terima kasih Cikgu, Cikgu Amira. Saya tertunggu tadi Cikgu nak ceritakan tentang perkongsian Cikgu tentang MIE Expert tu ya. Mungkin dalam slot yang seterusnya nanti Cikgu akan kongsikan dengan adik-adik. Tetapi yang kita boleh lihat adik-adik ataupun pelajar-pelajar, pimpinan pelajar yang boleh lihat. Cikgu ingin kamu lihat kebanyakan abang-abang ataupun kakak yang menjadi panel pada hari ini, mereka adalah kita 10 tahun yang lepas. Okey, bermaksud adik-adik dalam in 10 years time, okey, inilah yang kita kata, oh this is what I'm going to be. Kan? Adik-adik akan rasa, oh bagi abang ini akan menjadi teladan aku. Aku mau menjadi seperti abang ini. Okey, aku mau seperti kakak ini. Visinya, misinya, kepimpinannya diterjemahkan dengan lebih luas. Apa yang dipelajari di MRSM itu bukan sekadar pembelajaran semata-mata, tapi untuk diaplikasikan. Baik, kita pergi kepada pusingan yang kedua, Cikgu Asran ya. Kita nak mohon pandangan Cikgu tentang apa yang kita namakan sebagai bagaimana kepimpinan di MRSM ini untuk panduan adik-adik yang ada boleh dijadikan asas untuk membina karakter dan juga peribadi pemimpin yang berkesan. Kita nak berkesan pada masa hadapan tu. Okey, Cikgu dapat ke soalan saya tu? Dapat. Okey, baik. Okey, silakan Cikgu. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Baik, untuk soalan Cikgu Aziz tadi, dan macam mana kepimpinan di MRSM ini boleh dijadikan asas untuk membina karakter. Kita akan bawa ke mana-mana insyaAllah kan, sama di masa hadapan nanti. Jadi kalau kita tengok konteksnya kan, menurut Kamus Dewan Bahasa dan Pustaka edisi keempat, apa maksud pemimpin? Jadi pemimpin ini adalah pertama sekali tentulah orang yang memimpin. Maksud yang kedua, definisi yang kedua adalah buku pedoman, pedoman ataupun petunjuk. Jadi kita ni sebagai pemimpin kan kena ada elemen-elemen itulah macam disebutkan tadi. Jadi macam mana ceritanya sekarang ni, soalannya macam mana kepimpinan yang kamu dapatkan, skill yang kamu dapatkan semasa sekarang berada di maktab ni, macam mana benda tu dapat dijadikan asas untuk membina pembinaan karakter seorang pemimpin yang baik, ataupun pembinaan karakter modal insan lah senang cerita. Kalau tak cerita pasal pemimpin pun cerita pasal pembangunan diri sendiri. Baik, pun sama saya berikan tiga juga. Tiga dari tadi kan. Yang pertama sekali iaitu dari segi pengurusan masa. Pengurusan masa. Kenapa saya cakap pengurusan masa? Sebab saya rasa kali terakhir pengurusan masa saya yang saya rasa paling terbaik pernah saya capai dalam masa saya duduk di maktab. Kan, maksudnya kita tahu jam berapa kita kena bangun pagi, kan kita sudah setkan dalam otak kita. Kadang-kadang tak payah pasang alarm pun kita sudah bangun awal. Kenapa? Sebab dalam mindset kita sudah tahu, kita sudah dapat, sebelum kita tidur kita sudah fikir esok ni kena bangun jam berapa, kena solat subuh di surau, lepas solat subuh di surau kena pergi makan di Dewan Selera, lepas tu kena pergi rokok pagi, lepas tu ada kelas ini, ada kelas itu. Jadi benda tu kita sudah ada dalam mindset kita. Keywordnya di sini adalah mindset. Pengurusan masa tu sudah, orang kata sudah sebati dengan diri kamu ketika berada di maktab. Jadi caranya sekarang kamu cuma perlu polish balik benda tu dan kamu kekalkan. Istiqomah macam saya sebut tadi, ciri-ciri pemimpin yang baik, konsisten and commitment. Ya, kamu kena istiqomah dengan apa yang kamu buat sekarang. Pengurusan masa. Lagi satu, kenapa pengurusan masa ini penting? Salah satu skills yang paling penting, bukanlah penting, salah satu skills yang sangat berguna dan laku lah orang cakap dalam industri sekarang ini adalah skill multitasking. Walaupun ada juga lah yang cerita kata multitasking ni macam merugikan diri, macam menguntungkan company sejak staff rasa macam terbeban. Bagi saya, personal pendapat peribadi saya. Pendapat peribadi saya, multitasking ni sangat penting. Ini skill yang saya asah daripada semenjak di MRSM lagi sampailah sekarang. Multitasking ni lah, kalau kamu boleh buat multitasking ni lah, orang boleh nampak ciri-ciri kepimpinan kamu tu, ciri-ciri kebolehan kamu tu daripada situ. Bukan nak kata orang tak boleh multitasking, tidak. Tidak. Dia based on sendiri faham. Kamu sendiri tahu di mana limit kamu. Maksudnya kalau rasa memang boleh buat satu benda dalam satu masa, teruskan. Itu pun lagi baik, berfokus. Tapi kalau kamu dapat buat multitasking pun, boleh dibentuk. Melalui apa? Melalui pengurusan masa. Itu saya kata tadi, pengurusan masa yang baik yang dibawa daripada maktab tu sebaiknya diteruskan sampai keluar. Sebabnya macam saya sekarang kena bekerja kan full time sebagai cikgu. Tapi dalam masa yang sama sebenarnya saya tengah study juga. Saya masih teruskan sebab hari itu selepas diploma saya terus kerja 2 tahun. Lepas itu sekarang terus kerja lagi. Hari itu sebenarnya dapat offer untuk study full time dekat UIA, sambung kos yang sama.
bachelor dalam software engineering lah. Tapi bila fikir-fikir balik masa tu sudah kerja juga kan, masa macam sayang mau tinggalkan kerja, lagi-lagi memang sudah muncul minat untuk mengajar ni. Maka saya teruskan kerja saya sebagai guru mengajar, walaupun bukan guru kerajaan, kan guru swasta lah, tak sama sangat laluan saya dengan laluan Kak Mira tadi, tak sama, berbeza. Saya melalui yang swasta punya. Okey, jadi saya sambung studi secara part time. Sekarang ni saya ambil Bachelor of Education, pendidikan in Teaching English as Second Language, TESOL. Saya ambil TESOL lah, Education in TESOL. Jadi bila saya sudah masuk pada situasi tu, saya terus macam, maksudnya kena start home, kena kerja Isnin sampai Sabtu, lepas tu kena study. Study tu Sabtu Ahad. Belum kira lagi kita nak kena buat RPH, rancangan mengajar. Dalam masa sama kita kena atur jadual kita belajar macam mana, kita mau buat kertas exam, kita pun mau ambil exam. So saya kata, kenapa multitasking skill ni penting? Saya tak kata benda ni wajib tapi saya kata benda ni penting. Dan kalau kamu ada, memang ia satu nilai tambah yang baik buat diri kamu. Jadi itu yang pertama. Yang kedua, program-program kepimpinan. Tolong jangan rasa macam penat, tak payah, buanglah perasaan-perasaan itu semua. Rasa macam penat, rasa macam leceh, program-program kepimpinan di maktab ni. Tolong ikut. Sebab benda itulah sebenarnya yang membentuk apa yang ada, yang kamu nampak sekarang ni, panel 1, panel 2, panel 3 ni, itulah sebenarnya. Bermula daripada maktab dulu, program-program kepimpinan yang kami sertai, inilah hasilnya di hadapan kamu sekarang. Orang-orang yang, Masya Allah kan, saya kata, salah satu asbabnya, saya ada sifat kepimpinan yang tinggi melalui pendekatan daripada maktab, MRSM sebelum. Walaupun saya cuma 2 tahun berada di maktab, 2013-2014, saya masuk form 4, bukan dari form 1. Yang kedua, program kepimpinan ya. Salah satunya yang dulu saya tak pandai pun bahasa Inggris. Masa UPSR dulu saya dapat D bahasa Inggris. PMR pun 7A1B, B itu bahasa Inggris juga. Alhamdulillah, masa masuk SPM dapat A sudah untuk subjek bahasa Inggris. Salah satunya pun sebab tu melalui program kepimpinan yang ada di maktab. Lagi-lagi program-program macam mock interview dan sebagainya sangat-sangat membantu. Dan guru-guru di sana pun, guru-guru di maktab pun sangat-sangat membantu. Jadi kamu jangan hilang benda tu. Okey, yang ketiga, dan yang terakhir tadi pengurusan masa, program kepimpinan maktab. Yang ketiga, budaya MRSM. Budaya MRSM inilah yang paling mahal nilainya saya rasa antara kesemua, yang boleh dijadikan asas pembentukan karakter. Benda yang paling mahal, tak jumpa di mana-mana. Budaya MRSM ni yang pertama sekali, kamu tentu tahu kan apa nilai teras MRSM? Adakah yang tahu apa nilai teras MRSM? Cuba sebutkan atau type. Apa dia? Ingat lagi kan nilai teras MRSM apa? Ada 5. Nama kelas kamu, saintifik, independen, kreatif, amanah, patriotik. Itulah nilai teras MRSM. Budaya dia. Kan bukan saja diletak nama kelas kamu, kan nama kelas berubah sudah. Kalau sebelum ni memang masih sikap lah. Bukan saja diletakkan nama kelas tu begitu ya. Itu adalah nilai teras MRSM. Budaya-budaya diterapkan dalam kehidupan kita semasa panjang belajar di MRSM melalui program-program sampai ada kurikulum kah? Itulah dia. Pelajaran MRSM ini kena bersifat saintifik. Tak semestinya belajar sains sejak bersifat saintifik. Bahkan pengolahannya tu kita belajar bidang agama pun belajar. Kita kena tahu saintifik tu nilainya macam mana. Mungkin kita belajar saintifik ni kita belajar cara mengikut peraturan dengan betul. Saintifik juga lebih kurang. Begitulah independen. Macam mana cara kamu hidup? Kau katakan tadi, bolehkah perempuan memimpin? Boleh. Kalau dia ada sifat independen, dia tidak bergantung pada lelaki saja, boleh, tidak ada masalah. Itu nilainya, kreatif. Macam mana kamu tahu kan sebelum ni lagi disebutkan KBKK, HOTS, KBAT. Macam mana, apa nilainya sebenarnya pemikiran secara kreatif dan kritis itu? Sangat tinggi sebenarnya. Sudah dibentuk, sudah ada kreatif, amanah. Macam mana kamu mau jadi pemimpin kalau kamu tak amanah? Rasulullah SAW saja diangkat. Sebelum Rasulullah diberikan wahyu sebagai Nabi, sudah mendapat kepercayaan daripada penduduk di situ, diberi gelaran Al-Amin. Bayangkan, dulu Rasulullah tak sebut, tak bagi tahu pun lagi dapat wahyu dan sebagainya, sudah diangkat, sudah dipandang tinggi oleh masyarakat disebabkan kepercayaan Al-Amin. Diberikan gelaran Al-Amin, orang yang sangat boleh dipercayai. Sampai ke tahap, tahu kan peristiwa peletakan semula batu Hajaratul Aswad. Tidak ada orang dapat buat keputusan. Tapi bila Rasulullah tunjukkan, maka orang ikut. Betapa orang percaya kepada baginda sebelum dapat wahyu lagi. Nak kata sebab kan takut nanti orang kata, yalah orang dengar cakap sebab sudah jadi Rasulullah. Tidak. Bahkan sebelum Nabi dinaikkan sebagai Rasulullah SAW, sudah orang berikan kepercayaan. Itulah dia amanah, sifat amanah yang kena ada dalam diri kamu. Dan patriotik. Tentunya lah, semangat cinta negara dan sebagainya. Itu banyak lagi lah dia punya olahannya kan. Okay? Jadi budaya MRSM, nilai teras sikap dan
Jadi di MRSM ni pembentukannya sangat berbeza. Bagi saya budayanya sangat berbeza dengan di luar sana. Bukan nak kata merendahkan atau meninggikan, tidak. Tapi memang tidak sama. Apa yang mungkin kalau kamu daripada Form 1 sampai Form 5 sekarang mungkin kamu tidak rasa sangat apa bezanya. Tapi kalau kamu pelajar yang macam saya masuk masa Form 4 sampai ke Form 5, saya boleh rasa apa bezanya. Saya tidak merendahkan atau meninggikan yang mana, tidak. Tapi ada perbezaannya, ada nilai tambah yang diberikan. Salah satunya macam saya cakap tadi, yang English speaking skill saya memang sangat improve masa saya start masuk maktab. Nilai kepimpinan sangat banyak improvement. Jadi 3 benda ni dari segi pengurusan masa, program kepimpinan dan budaya MRSM tolong jangan hilang. Kan? Orang kata inilah identiti kamu, pembentukan karakter kamu tu bermula daripada sini sebenarnya. Jadi jangan hilang benda ni, jaga baik-baik. Okay? InsyaAllah bawa keluar nanti, olah lagi dan educate. Ada pesan juga. Macam tadi yang saya sebutkan, to educate people, macam yang Abang Syazani bagi tahu tadi. Sebarkan, ajarkan pada orang lain. InsyaAllah macam hadis yang saya sebutkan tadi, kalau kamu ajarkan pada orang, orang itu buat sepenuhnya apa yang kamu buat, kan, kamu kan dapat pahala yang sama juga. Kan, to creating a better way. Okey, baik-baik. Terima kasih Cikgu Ahmad Asran. 3 perkara untuk di take note oleh pimpinan semua. Saya terus lanjutkan kepada Dr. Syazani. Okey, asas dia. Bagaimana, apa kalau boleh diceritakan sedikit daripada Dr. Syazali sendiri, first hand experience, bagaimanakah asas yang dibawa di MRSM menjadi Dr. Syazali sekarang? Okey, silakan. Okey. Saya masuk MRSM sama macam Cikgu Asran. Saya masuk MRSM semasa tingkatan 4. Okey. For me, this is a great story about me, which di mana Form 1, Form 2, Form 3 saya sekolah di luar, sekolah di St. Patrick. Okay. Pada masa tu kan, saya just budak-budak, orang cakap budak nerd yang kalau berbaris di paling depan. Kelas memang kelas paling depan. Salah satu sebab, bukan sebab nerd apa aja pun, sebab antara budak yang pendek-pendek juga kan, kalau berbaris ni yang pendek paling depan, yang tinggi-tinggi di belakang kan. Okay. Jadi satu pun saya budak baris paling depan, dan di kelas tu pun tidak ramai student Muslim lah. Ada 5 orang daripada 45 orang, saya tidak silap. Jadi pada masa tu Form 1, Form 2, Form 3 memang tidak ada terlibat langsung dengan benda-benda kepimpinan. Okey, tidak memegang segala jawatan sama ada kelab, persatuan, sukan, apa-apa pun yang berada di sekolah itulah. Dan tingkatan 4, sebab disebutkan result SPM, result SPM yang okey, alhamdulillah okey, dan saya masuk di MRSM Tawau. Okey. Dan semasa di MRSM Tawau, saya tidak apply pun langsung untuk join BWP. Okey, biasa kan kita ada apply, minta kan untuk jadi BWP kan. Saya tidak apply langsung pun. Tapi masa ujian selaras 1, masa tu saya tak ada student yang dapat semua A result lah. Okey, jadi tahu kenapa? Saya pun nak tahu. Tiba-tiba nama ni ada dalam calon untuk jadi BWP. Ada dalam pergi join interview. Okey, tiba-tiba nama ni ada. Saya bukan mau kan. Jadi masa tu pun saya pun fikir, kenapa aku ada? Kan tiba-tiba, kenapa nama aku ada? Padahal aku nak minta pun. Pergi jumpa cikgu, dia cakap, join sejak. Saya join interview. Cakap masa tu, saya join interview. This was my first interview. Masa tu bercakap interview, cikgu cakap, diorang komen tu satu komen, bagi saya kan, komen tu layak untuk letak saya macam, bukan pemimpin lah, sebab idea ada, tapi just cara bercakap. Masa tu, I was too shivering, macam, mau jawabnya apa, mau cakap ni? Okay. Tadi, lepas interview pula, tiba-tiba lepas pula untuk jadi calon BWP. Allah Akbar. Apa benda kan? Kenapa benda ni? Macam semakin aku nak mau, semakin dia dekat dengan aku. Kan? Jadi lepas tu, kan mau interview ni, selepas menjadi BWP ni, kita mesti cakap manifesto lah, semua benda tu kan. Semua yang berjanji-janji, mau letak tong sampah lah, mau letak apalah, semua benda lah. Tapi tak tahulah kalau semua jadi. Okay? Jadi yang satu kan, bayangkan lah, semasa saya bercakap tingkatan 4 tu, masa tu April. Okay. Masa tu saya bercakap my first manifesto, saya bercakap masa tu saya pegang kertas. Ya. Pegang kertas di hadapan semua. Cikgu-cikgu, student-student, saya pegang kertas. And
during that time, saya rasakan tak sampai separuh pun student masa tu memerhatikan saya. Tak sampai separuh pun. So, apa? Kan? Nanti saya beritahu, kan? Kenapa tidak sampai separuh pun? I'm just reading the text. Saya just membaca teks tu. Dan eye contact dengan orang terlalu singkat. Okay? Dan pada masa tu, saya tidak confident dengan diri saya sebab saya sendiri rasa macam saya tidak mahukan benda tu. Jadi, saya pasang saya semua. Saya ikut. Saya pasang poster, saya ikut semua. Dan finally, at the end of the process, kali mengundi pula. Allahu Akbar. Masuk lagi di antara, dapat pula jadi BWP. Okay? Masuk di antara top yang mengundi lah. Allah. Masa tu, sekali kan. Masa tu disebabkan saya ni not macam undi tak terlalu tinggi lah. Kalau tiba-tiba tengok, nama saya di naik Presiden 1 pula. Allah. Macam saya cakap, semakin saya menjauh, semakin dia mendekat dengan saya jawatan tinggi-tinggi tu. Okay. Jadi, saya pergi jumpa cikgu. Saya pergi jumpa masa tu Cikgu Nasrizal. Okay, saya pergi jumpa dia yang kawal BWP lah. Saya pergi jumpa dia, saya cakap, cikgu, bolehkah saya tukar dengan orang yang lagi satu? Okay, masa tu saya tengok dia tu macam dari kepimpinan. Masa tu dia dapat sukan. Bolehkah saya tukar dengan dia? Dia ambil jawatan saya ambil jawatan dia. Cikgu tu cakap, kau stay saja dan buat kerjamu. Dan akhirnya, cakap, kenapa? Kadang kan, potensi yang ada dalam diri kita sendiri nak nampak. Kita sendiri nak nampak. Tapi orang lain nampak. Bersyukur kita kalau kita dapat nampak potensi diri kita sendiri. Kalau macam saya, kalau disebabkan bukan cikgu tadi tu nampak potensi saya akan tolak benda tu sampai sekarang. Kan? Disebabkan benda itu saya sendiri tidak sangka saya ni begini orangnya sampai sekarang. Saya sendiri tidak menyaksikan, saya tidak sangka I have something inside me. Saya itu yang saya cakap. Okay. Tahu tak? Saya tahu kan kita semua tahu macam mana bentuk berlian. Berlian is too shiny, sangat cantik. Kan? Sangat cantik. Tapi dia sebenarnya asalnya berada di mana? Kita mau lombong, kita mau cari di dalam tanah. Kan? Selepas macam mana kita mau cari dalam tanah, kita guna air untuk kasih hilang tanah tu. Lepas kita jumpa dia, kita bukannya jumpa berlian tu dalam bentuk diamond yang kita dapat sekarang. Kita jumpa dalam bentuk segumpal. Okey? Di mana kita perlu potong berlian itu dengan berlian. Kita bukannya perlu potong dengan apa? Kita perlu potong berlian itu dengan berlian. Kita tidak boleh bentuk dia dengan kaca biasa, tidak akan dapat potong dia. Besi tidak akan dapat potong berlian. Dan kita perlu bersihkan dahulu. Sebenarnya, semua dalam diri ada efek semua. You have your own diamond. Kamu ada kamu punya diamond di dalam diri kamu sendiri. First one is, bagaimana kamu mesti kenal apa diamond di dalam diri kamu sendiri. Bagaimana, apa kelebihan dalam diri kamu sendiri. Dengan lebih kenal apa diri kamu sendiri, dengan lebih kenal diri kamu sendiri, ia akan membuat kamu lagi jelas bagaimana menggunakan kekuatan kamu. Ia akan buatkan kamu lagi jelas bagaimana menguatkan potensi diri kamu, menggunakan potensi diri kamu. Setiap orang dilahirkan di dunia ini ada potensi yang dia sendiri-sendiri, ada kelebihannya diri sendiri. Mustahil kalau tidak ada. Tapi dengan kamu kenal diri kamu sendiri, benda tu akan buat kamu mudah untuk kenal diri orang lain. Bila kamu kenal diri orang lain, ia akan buat kamu mudah untuk berinteraksi dengan orang lain. Disebabkan kita pemimpin. Pemimpin itu sendiri, what is leader? Leader is nothing without somebody to be lead for. Okay? Kita ni tidak ada apa-apa. Pemimpin ni tidak ada apa-apa kalau tidak ada orang yang kita perlu dipimpinkan ini, perlulah dengan kata, perlulah secara berasa okey untuk dipimpin oleh orang yang mereka percaya, oleh orang yang mereka rasa, oh, aku boleh ikut orang ni sebab idenya betul. Aku boleh ikut orang ni sebab dia sendiri buat benda tu dengan cara yang betul. Bagi saya, okay, secara konsisten bagi saya, semua kepimpinan yang kita belajar di Madrasah, yang adik-adik belajar semua satu, one by one semua, setiap fasa-fasa kamu belajar memimpin, sama ada cara membuat kertas kerja, okay? Sama ada cara hadir meeting tepat pada masanya, sama ada bagaimana kamu ingin mengawal pelajar, bagaimana kamu ingin bercakap dengan pelajar.
itu semua adalah satu skills. Dan kamu jangan sedih bila hari ini kamu tidak ada bakat untuk cakap, ya aku ni tak boleh lah bercakap depan student. Aku akan bergegar. Aku ni tak boleh bercakap depan student. Aku macam tak ada idea. I was like you. Kita tak ada apa-apa awal-awal. Okay? Dan dengan adanya kita, dengan apa yang kita belajar di MRSM ini, dan involve sebanyak mungkin dengan apa-apa benda yang di MRSM, apa-apa dengan program organisasi yang kita lakukan. Dan apabila kamu sudah keluar daripada MRSM ini, tolong bawa ciri-ciri yang ada dalam diri kamu. It is not about places. Ia bukannya kerana kamu berada di MRSM kamu buat benda itu. It is about yourself. Walaupun kamu ini dibuang ke mana-mana pun, ciri-ciri ada dalam diri kamu akan tersebar. Walaupun kamu ini dibuang ke satu tanah yang tandus, ke satu benda yang tidak ada orang ikut peraturan pun, orang semua akan ikut peraturan, orang semua perhatikan kamu. Okay? Jadi sama-sama kita belajar, sama-sama adik-adik semua ikut bagus-bagus apa yang kita belajar di MRSM. Apa yang adik-adik semua belajar, dan setiap benda yang kita belajar ni kan, dia banyak benda. Dan untuk satu forum begini tidak akan dapat, sebab kita akan kupas sedikit demi sedikit. Saya rasa mungkin program itu akan Cikgu Haziq lagi buat secara khusus. Mungkin ada program untuk buat kertas kerja khas. Mungkin ada program untuk kita buat bagaimana how to public speaking, how to speak so that people easily listen you. Okay? So mungkin itu semua benda yang kita akan belajar. Dan semua itu tidak akan kamu dapat lakukan kalau kamu tidak ada praktis. And believe me, saya bagi tahu satu benda. Apa yang saya cakap sekarang ni, bukan ini kali pertama saya cakap. Okay? Benda yang sudah saya cakap, kenapa macam boleh smooth? Kenapa macam semua idea ada? Bukan. Semua benda kita sudah practice beforehand. So, it is untuk apa? Itu sebab apa? Dengan adanya semua benda ini, ia akan membuat orang lagi percaya dengan apa yang kita cakap. Disebabkan kita punya confidence level dapat menarik orang ke arah apa yang kita katakan. Okay? So, itu kadang-kadang ahli politik dia bercakap nonsense pun orang akan cakap. Sebab apa? Sebab cara dia bercakap sendiri tu confident. Dengan kita sendiri, kalau ada adik sendiri, satu persatu, cara bercakap kena betul, cara bercakap sudah power, dan orang lain akan ikut kita. Ya. Pertama, ini nanti kita akan belajar sedikit demi sedikit dalam program-program seterusnya. Okay? InsyaAllah. Okey. Baik, terima kasih banyak Dr. Syazadi. Saya rasa pelajar-pelajar semua, adik-adik pelajar, pimpinan semua boleh relate dengan pengalaman daripada Dr. Syazani itu tentang perkara soal keyakinan diri, soal-soal bercakap di hadapan orang adalah benda yang kita tidak boleh belajar di dalam kelas. Adalah benda yang kita harus melalui proses. Dan adik-adik ataupun pemimpin pelajar yang ada pada hari ini tidak boleh kata macam, saya mau jadi seperti ini. Tidak boleh seperti itu sahaja, tetapi perlu melalui onak dan durinya, detik-detik merasa malu itu adalah sebahagian dari pembelajaran. Saya ingin kembali kepada Cikgu Nur Amirah tentang pengalaman beliau bercakap ataupun mewakili Malaysia. Dia adalah MIE. Satu pengalaman yang saya rasa cukup besar bagi seseorang, even kita katakan bagi kita sendiri pun ini berada di luar bercakap di depan orang ramai, ini tidak mudah. Pasti di sana ada sumbangan ataupun faktor-faktor di sekolah ataupun di MRSM yang membolehkan Cikgu Amirah menjadi seperti itu. Mungkin Cikgu Amirah boleh kongsikan, silakan. Ya, Assalamualaikum sekali lagi. Kita bertemu di round yang kedua. Sekarang ni kita bincang pasal aspek apa MRSM bawa dan saya bawa sampai sekarang. Daripada MRSM yang saya belajar, and then elemen-elemen apa yang saya belajar di MRSM, saya bawa sehingga sekarang. Which is true. Betul, semua elemen kepimpinan yang saya boleh katakan 80% persediaan yang MRSM sediakan untuk saya dan rakan-rakan yang lain, mereka dedahkan like 80% untuk saya bawakan ke ke step-step yang seterusnya sehingga sekarang. Dan contohnya saya cakap independensi lah kan, macam kita hidup di asrama, dari situ kepimpinan jaga diri, and then bila memegang jawatan sebagai apa-apa je lah, PWP, LDP, PRS, pusat sumber, di situ ada dia punya
soft skill ataupun kita panggil soft skill lah, skill-skill yang perlu digalap oleh semua pelajar MRSM untuk kita sebagai persediaan mereka lah to the next stage. Okay, and then satu independen kan, kamu boleh cakap boleh bawa diri lah, itu istilahnya lah, boleh pandai bawa diri. Pergi mana-mana siap kamu dilempar, di pedalaman kah, di kampung pelosok mana kamu boleh bawa diri. Betul. Jadi di situ dari start kamu mengatur program di MRSM itu ada banyak program yang guru-guru serahkan kepada murid kamu semua ni untuk atur dan akhirnya menjadi satu program yang berjaya. Kalau tak berjaya, kamu kena bincang kenapa, ada postmortem. So that's all the process. Okay, jadi dari MRSM juga saya telah belajar dari skill-skill yang melibatkan collaborate, negotiating. Jadi dia ada program yang kamu dia bawa pergi keluar, wakil sekolah, wakil MRSM, and then bertemu dengan BWP yang lain. Jadi di situ kamu ada belajar juga kan. Di situ kamu akan lihat macam mana corak kepimpinan rakan-rakan dari MRSM yang lain dan kamu bawa balik ke tempat kamu masing-masing. Ada jenis program yang kita panggil benchmarking. Jadi situ kamu kena take it macam ambil peluang yang banyak lah dari segi pengalaman dan juga skill-skill yang mereka ada untuk kamu bawa dalam diri kamu dan juga kamu sharekan kepada rakan-rakan kamu di MRSM. Dan saya mau highlight di sinilah tentang skill kan, yang cikgu cakap tadi, macam mana saya boleh macam mana saya bawa diri saya untuk berkomunikasi bersama guru-guru di seluruh negara. Dan itu adalah kepimpinan dari segi macam mana saya, dia bukan segi macam mana kita mau bawa nama Malaysia, macam gitulah kan. Macam mana kita mau bring the Malaysia identity, guru-guru Malaysia untuk kita share kepada guru-guru yang lain di seluruh dunia. Jadi saya share lah sedikit kan tentang apa yang berlaku pada waktu itu dan apa pengajaran lah yang saya boleh dapat. Sebenarnya lah kan realitinya apabila kita berkomunikasi dengan orang yang di luar negara ni, khasnya kepada orang yang lagi berpangkat tinggi lah ataupun berilmu lebih. Contohnya mereka sebenarnya lagi humble. Compared to saya boleh nampak mereka biasa-biasa saja, pakaian biasa, tapi bila kita bercakap, bila kita berkongsi idea, baru ternampak lah orang punya credibility. Kalau dari segi luaran, mostly orang-orang di luar, di negara orang putih di sana kan, mereka agak simple lah dari segi luaran. Humble dan juga karakter tu nampak dari segi orang punya produk. Karakter tu nampak daripada dari segi produk apa yang mereka kongsikan sewaktu masa pameran pembentangan PDPC pada waktu. PDPC itu maksudnya pengajaran lah, pengajaran guru-guru pada waktu itu. Jadi saya nak tambah sikit lagi. Poin saya yang ketiga tentang skill yang boleh kamu bina lah karakter sebagai seorang pelajar untuk kamu bawa nanti masa kamu pergi ke step-step yang seterusnya. Okay, saya baca sini 4C, 1V. C yang pertama adalah collaboration. Macam mana kamu mau saya sebenarnya berada di KP sekarang ni, jadi kalau kamu ada dengar ada bunyi bising ni, di sini dorang tengah buat persediaan untuk infak Ramadan. Jadi maafkan saya ya kalau situasi saya punya surrounding agak bising. Jadi C yang pertama collaboration. Okay, untuk kamu belajar semua macam mana mau negotiate dengan orang. Okay, the best leadership is for you to take care of the humanity or relationship between other colleague, kawan-kawan sekerja. Okay, bila kamu besar nanti, perkara yang pertama adalah hubungan kamu punya relationship dengan rakan sekerja kamu, dengan kamu punya rakan-rakan, dengan kamu punya housemate, contohnya kamu punya roommate, macam gitu. Okay, itu keuntungan tu belakang kira.
Macam itu. Contoh kalau kamu ada bisnes ke apa, yang paling penting kalau kamu jadi pemimpin, hasil-hasil itu belakang kira. Yang paling penting relationship, hubungan kamu dengan kamu punya orang-orang organisasi. Okay? So sebab daripada organisasi itu, bila orang senang bekerja dengan kamu kan, kamu tak payah mau fikir pasal keuntungan, kamu tak payah mau fikir pasal macam contoh kamu punya program itu terlaksana atau tidak nanti. Kalau kamu macam contoh tegas sangat, kalau kamu tegas, buat ini, kamu kena hasilkan macam ni, ikut apa yang aku suruh. Orang tak suka, lepas tu kamu kena fikir lagi kan, betulkah dia buat ni ya? Adakah dia akan buat dengan baik? Kamu kan fikir macam tu kan? Berbanding kalau kamu jaga hubungan kamu dengan kamu punya rakan-rakan sekerja, kamu punya organisasi, dia ada nilai hubungan yang baik, bah. Kita boleh cakap mutual respect tu ada. Jadi dia akan okay, aku mesti buat ni berdasarkan apa yang dia mau buat, apa yang dia arahkan. So aku respect dia, dia pun respect aku macam itu. Okay, and then itu melibat kepada elemen collaboration lah kan. And then next, critical thinking. Okay, yang kedua ialah critical thinking. Okay, critical thinking ni sangat dipergunakan untuk kamu murid-murid sekarang ni. Saya mau bagi tips lah ya, murid-murid zaman sekarang tidak sama dengan yang punya zaman dahulu. Sekarang kamu ada 4IR kan, kita mau ke arah 4.5.0. Tahukah Industry Revolution 5.0 dia lagi bersifat humanity. Okay, kita sudah ada digital, kita ada apa tu kita panggil tu digital learning kan, tapi sekarang dia berbalik kepada humanity. Okay, macam mana kita mau lestarikan humanisasi dalam kehidupan kita ni. Okay, jadi critical thinking ni elemen yang sangat penting dari segi macam mana kamu mau be a problem solver. Okay, bila ada dibagi satu situasi, kamu dibagi satu isu, apa yang berlaku dalam hidup kamu, how are you going to be a problem solver? Tak kisahlah benda tu peribadi kah, benda tu secara kamu dibagi tugas kah, that's involve everything. Macam mana kamu mau manage yourself. Okay, so be a problem solver. Okay, it's very important. Apa-apa yang berlaku dalam hidup kamu, kamu kena belajar. Okay, belajar macam mana mau lebih kritik. Kamu exam pun sekarang ada HOTS kan, high order thinking punya soalan kan. Jadi di situ Malaysia mau latih murid-murid macam kamu ni untuk be a critical thinker. Jadi kamu kena sebagai pemimpin, dia kena one step level lah, lagi tinggi lagi cara pemikiran yang critical thinking kamu tu. Okay, then next is C yang ketiga is communication. Communication ni kamu kena latih lah, macam Dr. Syazani sudah cakap, Cikgu Asron ada cakap pasal keyakinan diri, itu proses. Okay, kalau kamu tak pandai bercakap dulu sekarang ni, it's a process. Kamu boleh belajar dari semasa ke semasa. Saya pun pemalu je orangnya, tapi proses kan, proses dari semasa ke semasa untuk cuba berdiri di atas pentas ataupun bercakap dengan orang secara formal ataupun tidak formal. Jadi komunikasi tu kamu kena perkasakan. Okay, dan yang C yang keempat is about C yang keempat kreatif. Kreatif ni, yang ini negara Malaysia, dia mau murid masyarakatnya, kamu lah ni para graduan nanti yang bila bekerja nanti dia berfikir secara kreatif. Saya mau hasilkan murid saya juga, saya pun guru kan. Jadi saya kena laksanakan aspirasi negara lah. Saya mau pastikan murid saya berfikiran kreatif. Walaupun dorang duduk di kampung, dia boleh hasilkan satu pemikiran yang di luar kota. Tak semestinya mau hasilkan karya agung. Tak, it could be macam bila dia jenis yang critical thinker dan dia berfikiran kreatif. Contoh masalah air di tempat kamu. Okay, you have to think lah. Macam mana mau berfikir di luar kota untuk selesaikan masalah air di kamu punya kampus. So, dia merangkumi apa-apa aspek sahaja. Okay, dan satu, 4C1B, V-nya tu stand for value. Okay, you have to be integrity, ada macam ada identity sendirilah. You have to be integrity. You have to be
more empathy, empathy, faham orang punya situasi. Kalau kamu mau jadi pemimpin kan, kamu kena faham orang, situasi orang tidak sama. Ada yang berlaku, dia punya situasinya macam begini dan penerimaan orang juga berbeza. You have to be ready for that. Okay? So that's all from me. Kalau ada mau bagi soalan, kamu just ask away. Okey, baik. Terima kasih Cikgu Amirah atas perkongsian. Saya rasa bila digabungkan semua intipati dan juga buah bicara daripada ketiga-tiga panelis itu, rasa macam kita perlu adakan sesi wacana yang kedua, dan tiba-tiba mungkin saya pun terfikir barangkali mungkin wacana ini akan menjadi benchmark. Kalau kita tengok wacana sinar harian ke contohnya kan, dia boleh jadi benchmark untuk setiap kali pemimpin pelajar yang naik, kita perlu berwacana supaya ini akan mencambahkan lagi pemikiran dan juga pandangan dari sudut idea dan sebagainya. Okey, baik, tanpa membuang masa, kita pun sudah tidak banyak masa lagi. Saya buka kepada pelajar-pelajar, mungkin barang satu dua soalan jika mau bertanya terus kepada panelis, silakan jika ada. Ada mana-mana? Silakan. Pemimpin harus berani, harus cergas untuk bertanyakan soalan. Jika ada, boleh terus lanjut tanyakan soalan. Kita masih menunggu. Adakah adik-adik pemimpin? Satu dua soalan, kita buka satu dua soalan sejak kalau ada. Boleh bukakan mic-nya. Cikgu, saya. Okey, silakan. Hasanul. Soalan saya, macam mana cara kita menonjolkan diri dalam kepimpinan ni di tempat baru? Contohnya kalau kita mau masuk U tu, macam kita mau tonjolkan diri, macam orang boleh nampak lagi kita. Okey, baik Hasanul. Okey, jadi saya minta siapa je lah ahli panel yang boleh bagi ulasan dan juga pandangan, silakan. Boleh buka. Abang Syazani. Okey, Abang Syazani, silakan. Bagaimana kita ingin menonjol kalau kita baru-baru masuk dalam universiti katanya? Allahu Akbar. Oh, yang lain. Asran pandai lah, Asran. Okey, biasa satu benda. Bagaimana kita yang menonjolkan di semua universiti, salah satu paling penting lah. Benda yang satu yang penting untuk, macam saya cakap tadi, benda penting yang satu adalah untuk kamu tahu, untuk kita tahu di mana kita punya kelebihan diri kita sendiri. Okey? Di mana kelebihan diri kita sendiri. Sebagai contoh, kan? Kalaulah diri kita sebelum ini adalah bekerja adalah sebagai seorang dalam bertugas dalam PRS. Okey, dan PRS, kita ini seorang yang mahir. Kita boleh cakap, kita ini bila kita handle kawan kita kan, kita boleh handle dia punya stres, kita boleh buat kawan, ramai kawan. Jadi bila kita mau menonjol di universiti, apa yang paling penting kita perlu tahu bahagian medan mana yang kita ingin menonjol. Maksudnya part mana yang kita ingin menonjol. Okey, jangan kita menonjolkan diri di part yang tak betul. Sebagai contoh, okey, kalau saya contoh, saya di Malaysia, saya seorang yang di Malaysia saya mungkin seorang yang LDP, presiden LDP, menjaga disiplin. Sekali tiba-tiba di universiti, saya pula tiba-tiba mau jadi ekskul kebudayaan. Tiba-tiba mau jadi terlibat dalam bidang itu. Which hal itu bukannya kelebihan saya berada di situ. Bukannya kelebihan saya untuk berada di situ. Dan kita semua perlu ingat, memang banyak kali Cikgu Amirah cakap, we work as collaborative, which mean kita bergerak sebagai satu tim. Ya, dan bila kita kuat dalam satu bidang, bila kita adalah seorang yang pemimpin, bila kita presiden kan, apa yang kita kekuatan kita adalah in managing people, dalam bidang management. Jadi bila dalam satu hal, bila universiti tanya siapa mau jadi ketua, terus kita up terus diri. Okey, janganlah contoh kamu belajar di Semenanjung kan, janganlah tiba-tiba, alamak, aku seorang Sabah ni, tak maulah aku begini. Kan tiba-tiba time itu, nak maulah, malu, nanti dia nak faham apa aku cakap. Dah. Teruskan, angkat tangan, dan sebab apa? Sebab kamu tahu itu kelebihan diri kamu. Bila kamu tahu itu kelebihan diri kamu, di situ tempat kamu menonjol, itu yang paling penting. Okey, contoh, kalau kamu ini satu orang yang sangat menonjol, pandai dalam bercakap, mungkin kamu adalah seorang yang orang cakap seringkali menjadi
menjadi MC, kan? Jadi bila orang mau lantik sebagai MC, orang mau lantik, kita seorang yang move forward dalam bidang itu. So, itu kepakaran kita. Jangan tunggu orang tanya, jangan tunggu kau panik ke MC, jangan. Terus cakap, okey, biar aku. So, aku sudah aku ada pengalaman dalam bidang ini. Dan kalau dikasih peluang, make sure it can be your first, it can be your last. So make sure dia benda yang pertama and it last longer. Sampai bila-bila. Sebab it is your first chance. Bila kita grab, then this first chance only comes pada orang yang sudah ready. Bila kita sudah ready, buat apa mau ready banyak? Betul. Itu kan sudah kelebihan kita. Move forward, sediakan skrip, jalan terus. Itu saja. Okey, baik. Terima kasih. Okey, baik. Terima kasih. Saya rasa mungkin kita boleh sempat buka lagi soalan. Mungkin daripada Sri Kandi, daripada ladies kalau ada. Girls. Assalamualaikum, saya Rafalan. Okey, silakan. Saya Zuhair daripada SKP LDP. Okey, soalan saya kan, macam mana kita mau deal dengan orang yang tak mau bagi kerjasama dengan kita? Contohnya sini lah. Kan orang kalau sini ni susah ditegur. Sebab tak suka ditegur oleh junior. Jadi kita sebagai pemimpin, macam mana kita mau tegur sini-sini kita? Ini saya rasa soalan ni saya nak bagi pada bekas PRS. Saya rasa sesuai. Bekas PRS, macam mana kita mahu atasi masalah ini? Silakan. Cikgu Nur Amirah. Okay, Zuhair kata namamu. Okay, first saya nak bagi tips lah. Jangan kamu ambil ke dalam hati lah apabila it's normal for you to face that kind of rebellious among you because you guys are teenagers. Okay, especially bila benda tu dia berkaitan dengan rakan-rakan kamu sendiri. Mesti diorang akan naik kepala je kan, it's normal. Okay, so first, you don't have to take it into your heart. Okay, jangan ambil personal. And then, the best thing, you should show by example. Okay, kamu kena tunjukkan, kalau kamu mau suruh dia pergi surau on time, kau kena pergi surau on time lah. Macam begitu. So, like I said lah, kalau kamu mau jadi leader kan, kamu kena wujudkan relationship yang bagus. Ada good rapport between each other, and then bila kamu ada mutual respect, dia senang akan ikut. Okay, so kamu kena kental hati lah, jangan ambil ke dalam hati sampai mau marah dia. Tak payah, sebab dia akan menjadikan kamu punya hubungan tidak lagi keruh. Dia tidak terlaksana lah leadership yang bagus di situ. Mungkin ada mau tambah lagi ke panel-panel yang lain. Okey, baik. Okey, terima kasih Cikgu Amirah. Okey, saya suka perkataan mutual respect. Sebenarnya itu yang kita harus usahakan terlebih dahulu, mendapatkan respect daripada rakan sebaya dan juga pelajar-pelajar lain sebelum kita boleh memimpin pelajar-pelajar lain. Mungkin Cik, kalau boleh saya nak dengar Sri Kandi, pemimpin pelajar perempuan, kalau ada wakil seorang untuk ajukan soalan mungkin barangkali terakhir kepada Abang Muhammad Asran. Silakan. Ya, Okay. Dalila. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Okay, nama saya Dalila daripada SKP BWP. Ya, di sini saya mau mengajukan soalan. Semua kita akan berada di lowest point dan bila kita seorang pemimpin kita perlu bersikap rasional. Jadi bila kita mempunyai masalah tu macam kita punya banyak benda akan terganggu. Jadi how to overcome perasaan begitu? Itu soalan saya. Okey, silakan Cikgu Asran. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi soalannya tadi macam mana kita mau atasi kan, sebab kita pun ada personal life kita, masalah kita sendiri kan. Jadi satu saja jawapan yang saya boleh bagi iaitu kamu kena draw a line between personal and professional. Itu dia punya keyword lah, draw a line between personal and professional. Maksudnya segala apa keputusan yang kamu ambil jangan ada kaitkan dengan masalah personal kamu. Jadi mungkinlah memang itulah salah satu cabaran terbesarnya pemimpin, sebab kadang-kadang orang nampak kita ni, itu tugasnya, dia BWP kan, tugasnya lah lantak Laila macam mana. Tapi dia nak fikir kita pun alami masalah yang sama, kita pun kena fikir study, mungkin masa tu kita punya result pun down, mungkin masa tu kita ada masalah dengan keluarga dan sebagainya. Orang tak nampak semua tu. Orang tak nampak. Jadi apa yang orang tak nampak tu dia tidak boleh fikirkan untuk kita. Mungkin dia punya assumption tu let them think apa yang dia mau fikir.
Tapi kita sebagai pemimpin, tanggungjawab kita kena draw a line between personal and professional. Maksudnya secara profesionalnya, tugas kita sebagai pemimpin apa? Jadi kita kena buat, nak tak nak pun kita kena laksanakan ikut apa yang sepatutnya. Draw a line between professional and personal. Dan sebenarnya dalam kepimpinan ni, dia ada dua tau yang kamu kena seimbangkan. Ihsan dengan profesional. Ihsan ni lebih kepada macam mana kamu boleh bertoleransi terhadap seseorang ataupun situasi. Sebab kalau kamu perasan, peraturan-peraturan yang ada sesetengah situasi yang guru kamu, contohlah kan, ataupun siapa-siapalah, akan ambil timbang tara macam dia fikir. Walaupun saya benar ni melanggar peraturan, tapi dia fikir, oh keadaannya macam gini. Mungkin sebab pelajarnya macam gini, ini situasi yang dia hadapi. Jadi kita benarkan. Itu yang dipanggil ihsan. Kalau dalam kepimpinan, sekarang ni mungkin skopnya lebih kecil kan kalau di maktab. Tapi bila kamu keluar nanti, kamu akan hadapi situasi mana kamu kena pilih antara ihsan dan profesional. Maksudnya ada sesetengah situasi yang kamu memang kena benarkan sesuatu peraturan ke SOP itu dilanggar dan sebagainya, tidak dipeduli sebabkan ihsan. Tapi tidak boleh ihsan sangat. Kalau kita ihsan sangat, tak adalah, ambillah semua organisasi ini hancur sebab tidak profesional. Tapi kalau terlalu profesional sangat, hilanglah sifat kemanusiaan. Jadi tadi cakap satu jadi dua pula. Pertama, draw a line between personal and professional. Yang kedua, seimbangkan antara ihsan dan profesional. Okey, baik. Terima kasih banyak Cikgu Masran. Saya rasa begitu menjawab. Jadi kita pun sudah berada di akhir siaran. Mungkin saya boleh minta satu kesimpulan pada wacana hari ini, mungkin pesanan ataupun nasihat yang boleh diberikan oleh panelis. 1 minit setiap orang. Saya mulakan dulu dengan Cikgu Amirah lah. Okey, kesimpulan yang boleh dibuat daripada wacana ataupun nasihat. Silakan. Cikgu Amirah tak buka mic lagi. Ya, sorry, minta maaf. Okey, jadi saya nak bagi sedikit harapan lah. Harapan saya kepada semua murid-murid, murid lagi, adik-adik saya. Okey, sebab saya sedar bahawa cara dunia kamu tidak sama dengan dunia kami. Jadi sekarang kita ada berubah ke arah 4.0 kan. Jadi apa harapan saya ialah kamu kena sentiasa update. Kamu punya minda, kamu kena sentiasa update, kamu punya cara kamu atur kamu punya skill yang ada dalam diri kamu. Jadi saya harap apa yang kami telah share tadi, apa yang saya bercakap ni, you have to update yourself. Okay? You have to update yourself. That's saya punya konklusi lah. Okay, sebab sekarang ni kalau kamu mau cari tips-tips, kamu boleh dapat dari mana YouTube. You want to share dari mana buku, kamu boleh cari dari mana buku. Terserah daripada kamu saja, kamu mau update atau kamu mau stagnant. So choose update yourself. Okey. Okey, baik. Terima kasih Cikgu Amirah. Okey, terus kepada Dr. Syazani. Daripada saya simple saja. Jadi innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Sebenarnya Allah tidak akan mengubah nasib suatu kaum sehingga mereka merubah apa pada diri mereka sendiri. Jadi sebelum kita mengubah semua orang, paling penting kita ubah diri kita sendiri ke arah kebaikan. Bukan yang ubah pakaian, ubah apa semua, tapi kita perlu ubah apa yang ada dalam diri kita. Okey. Jadi insya-Allah saya berharap selepas ini saya akan kita akan hadir ke program-program yang dianjurkan oleh SKP. Okey? Dan kami dapat dan menyaksikan sendiri apa yang SKP lakukan. Ya, terima kasih banyak Dr. Syazani. InsyaAllah memang itu yang kita akan aturkan. Saya berpandangan lebih baik kita menggunakan orang yang rapat dengan kita, orang yang dekat dengan kita supaya kita katakan knowledge transfer itu lebih mudah, lebih dapat lebih berkesan untuk diaplikasikan oleh pemimpin pelajar kita semua. Okey, yang terakhir Cikgu Muhammad Asran, kesimpulan silakan. Baik, daripada saya satu saja. Dan kamu sebagai pemimpin, kamu kena betulkan mindset sebagai seorang pejuang. Apa maksud mindset seorang pejuang? Mindset of a fighter. Kamu kena sentiasa usaha untuk improvekan. Macam yang tadi Cikgu Amirah dengan Dr. Syazani bagi tahu, improvekan apa yang kurang. Jangan mengalah, jangan ambil ke dalam hati kan Cikgu Amirah kata tadi. Mindset seorang pejuang macam itu. Jangan mengalah dan jangan berhenti untuk belajar. Always top up kamu punya ilmu selagi mana kamu ada peluang. Never stop learning because life never stop teaching. Dan jangan terlampau nakkan perfection. We strive for progress, not perfection. Yang paling penting ada progresnya, ada kemajuannya. Kan? Dan akhir sekali daripada saya, daripada hadis yang saya bacakan sebentar tadi, khairun nas anfa'uhum linnas, sebaik-baik manusia adalah manusia yang
bermanfaat kepada manusia yang lain. Jadi jadilah orang yang mampu memberikan manfaat kepada orang lain, insya-Allah kamu akan dapat juga apa dia punya tulangan ni, insya-Allah. Okey. Okey, baik. Terima kasih banyak Cikgu Muhammad Asran dan juga barisan panelis yang lain. Saya mengucapkan ribuan terima kasih. Saya daripada wakil SKP, guru-guru dan juga pihak pengurusan mengucapkan ribuan terima kasih kepada barisan panelis yang sudi berkongsi dan juga bersama. 2 jam, hampir 2 jam juga kita bersiaran untuk memberikan wacana, dan saya rasa inilah titik mula yang terbaik untuk kita mulakan apa saja perubahan dasar yang kita ingin bawa dalam SKP. Saya harap idea ini boleh kita kembangkan lagi pada masa hadapan, dan saya sangat berharap penglibatan SKP di MSN Tun Mustafa Tawau lebih aktif. Dia tidak bersifat one off, hari ini kita pergi buat program, esok kita balik kita lupakan segala-galanya. Tidak, kita mulakan dengan sesuatu yang bersifat engagement yang berterusan. Sebab tu kita hari ini kita mulakan dengan Ansara, sebab Ansara adalah sebahagian daripada kita. Adik-adik ini 2 tahun, form 4, form 5, tahun depan akan menjadi ahli Ansara seterusnya, dan mereka lah yang akan membawa nama baik MSN Tun Mustafa Tawau ke persada yang lebih tinggi, bahkan kita kata di persada antarabangsa, insya-Allah. Okey, baik, kita tangguhkan dahulu wacana kita untuk kali pertama ini buat masa ini, dan saya yakin dan percaya kita akan adakan pada sesi-sesi akan datang, kita akan bawakan isu-isu yang lebih mencabar dan mengembangkan minda adik-adik pimpinan pelajar, sebab kita tidak mahu lagi pemimpin pelajar kita hanya berfikir tentang ruang kelas, tentang sekolah, bagaimana menguruskan pelajar yang nakal. Itu kita sebahagian daripada apa yang kita pimpin, tetapi yang lebih besar adalah bagaimana kita, seperti mana yang Cikgu Asran kata, bermanfaat kepada masyarakat sekitar. Bagaimana kita ingin memberi sesuatu kepada Tawau ini, kepada Sabah ini, kepada Malaysia ini, dan seterusnya kepada dunia ini. Jadi itulah visi yang ingin saya bawa kepada SKP MSN Tun Mustafa Tawau kita, insya-Allah. Dan untuk itu saya ucapkan selamat berbuka puasa kepada semua barisan panelis. InsyaAllah hari buka sempat lagi untuk kita masak ni, ada lagi 15 minit jam 5. Okay, semoga kita boleh berjumpa lagi, dan insyaAllah salam pimpinan MRSM, pimpinan masa hadapan. Kita tangguh dulu dengan tasbih kafarah dan surah Wal-Asr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita jumpa lagi, insyaAllah. Terima kasih. Okay.
Fiza, Fiza. Oh, Fiza. Ziko. Halo, gue di dapur. Oke. Ziko. Oh, Ziko. Ziko.